Itu masa Allah bismillah nih. Eh, pesan ada one more. Saya rasa banyak kali sebab banyak kawan-kawan saya kahwin dekat bismillah. Betul bang eh? Betul. Bukan saya. Bukan saya, kawan-kawan saya. Ah, saya dah kahwin. Ayam masak merah. Daging hitam. Ustaz. Pernah satu kali tu saya pergi, dia ambil teh tarik. Teh tarik pun sedap. Apa masalah bismillah ni? Oi, saya suka pergi yang Subang sebab banyak kawan saya kahwin dekat Subang tu. Parking senang, ramai boleh masuk, senang nak pergi ambil makanan. Kita nampak pengantin daripada jauh. Pengantin nampak daripada jauh. Dan yang penting kahwinan diorang nampak grand. Anak-anak muda yang nak kahwin, satu yang first. Tapi yang belakang-belakang tu saya tak campur lah. Boleh menggunakan perkhidmatan bismillah yang lebih efektif, fashion dan juga jimat harga. Menyentuh pipi yang gebu.